jam 9.15 pagi tadi ketika kenderaan yang membawa pelajar Ma'had Tarbiyah Al-Islamiyah Matri Tunjung Berseri dalam perjalanan ke kilang berkenaan. Pelajar yang dikenali sebagai Izzat Ismail 17 tahun dan Azman Bakhtiar 14 tahun, kedua-duanya berasal dari Pulau Pinang. Turut terbunuh pemandu van Syahidan Ali 60 tahun. Ketua Polis Daerah Padang Besar Superintenden Cik Man Matros ketika ditemui mengesahkan insiden itu. Pelajar-pelajar matri daripada Berseri datang ke sini untuk membuat satu kajian tempatan lah. Kajian tempatan. Dan bila dia sampai ke tempat kejadian ni, tiba-tiba sebatang pokok yang di sebelah kiri telah tumbang dan menimpa van. Saksi kejadian Kahrudin Hashim memberitahu beliau bersama beberapa pekerja kilang itu berusaha memberi bantuan awal sebelum tiba pihak berkuasa. Ketika dihempak tu, di dalam kenderaan tu terdapat 9 orang. 5 pelajar dapat keluar dan 4 lagi mangsa masih lagi ada di dalam van tersebut. Dalam 4 mangsa di dalam van tersebut tu, pada ketika kami sampai, 2 orang masih lagi boleh bercakap lah, boleh lagi minta pertolongan. Sementara itu, seorang rakan mangsa Muaz Muhammad Nizam berkata beliau sempat berbual dengan mangsa Izzat semalam ketika mengulang kaji pelajaran bagi persediaan menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia. Mereka ada buat-buat semalam tu saya nampak pelik sebab dia study sampai lewat malam. Dia study sampai pukul 12, malam pukul 2 lebih waktu study. Menteri Besar Perlis Datuk Seri Dr. Mat Isa Sabu turut. Ya Allah, kawan. Siapa yang main yang sini? Mari sini. Kata Umi tak awak pindah ikut dah. Dia kata. Di Perlis sejak 3 hari lalu, beberapa kawasan rendah sudah dinyatakan air. Antara dia Berseri. Wah, Mi. Tiga. Okey, keluar. Okey. Sat ya. Oh, betul dah. Tiga, cepat tiga. Kan 30 tenaga pengajar jabatan.